Selamat pagi saudara-saudari. Hari yang luar biasa untuk melihat betapa indahnya ciptaan Tuhan. Satu waktu yang penuh dengan keajaiban ciptaan Tuhan. Saya percaya ini harusnya menjadi kesyukuran kepada kita hari ini untuk melihat sekali lagi apa yang dikatakan dari Mazmur, khususnya Mazmur 104. Ini Mazmur yang satu-satunya di mana kita boleh lihat tentang ciptaan yang telah mengatakan segala daripada Tuhan. Saya tidak akan baca 35 ayat itu, tapi saya ambil daripada ayat 24 hingga ayat 35 sahaja. Betapa banyak perbuatanmu, ya Tuhan, sekalian kau jadikan dengan kebijaksanaan bumi, penuh dengan keciptaanmu. Lihatlah laut itu besar dan luas wilayahnya. Di situ bergerak, tidak terbilang banyaknya binatang-binatang yang kecil dan besar. Di situ kapal-kapal berlayar dan lewatan yang telah kau bentuk untuk bermain dengannya. Semuanya menantikan engkau supaya diberikan makanan pada waktunya. Apabila engkau memberikannya, mereka memungutnya. Apabila engkau membuka tanganmu, mereka kenyang oleh kebaikan. Apabila engkau menyembunyikan wajahmu, mereka terkejut. Apabila engkau mengambil roh mereka, mereka mati binasa dan kembali menjadi tebu. Apabila engkau mengirim rohmu, mereka tercipta, dan engkau membaharui muka bumi. Biarlah kemuliaan Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Biarlah Tuhan bersukacita kerana perbuatan-perbuatannya. Dia yang memandang bumi sehingga bergentar, yang menyentuh gunung-gunung sehingga berasap. Saya hendak bernyanyi bagi Tuhan selama aku hidup. Aku hendak bermazmur bagi Allahku selagi aku ada. Biarlah renunganku manis kedengaran kepadanya. Aku hendak bersukacita kerana Tuhan. Biarlah habis orang-orang berdosa dari bumi, dan biarlah orang-orang fasik tidak ada lagi. Pujilah Tuhan, hai jiwaku. Haleluya. Saya percaya ini adalah satu peringatan kepada kita. Apa yang boleh kita lihat dari ciptaan ini? Ciptaan seperti Mazmur 104 mengatakan, dia menggambarkan kemuliaan Tuhan, ya, dari segi ciptaannya, dari apa yang dia lakukan, dan juga dari ciptaan ini kita lihat segala yang Tuhan memberkahkan kepada kita, daripada segi makanan, dari segi juga kediaman bagi semua binatang-binatang, dan juga ciptaan ini telah melihatkan satu sistem, dari dunia ini, macam mana bulan, matahari, semuanya dia telah meletakkan macam mana dia pusing, berapa lama dia pusing. Semua dari ciptaannya ini kita boleh lihat sistem yang telah Tuhan berikan untuk alam semesta ini. Dan juga kita boleh lihat khususnya dari ayat 24 hingga 35 tentang kuasanya Tuhan. Semuanya dapat hidup sama-sama. Semuanya ciptaan ini dapat diberikan dengan kepuasan apa yang mereka perlu, dan ciptaan ini telah diperbarui, dan harusnya ciptaan ini taat kepada Tuhan. Sememangnya kalau kita lihat daripada ayat 24 hingga 35, satu ayat yang saya paling suka di sini adalah dia kata, selagi aku hendak bernyanyi kepada Tuhan selama aku hidup. Seolah-olah dia seperti di Mazmur 150, di mana biarlah yang bernafas memuji Tuhan. Kalau kita mau perasan apa yang dapat memberikan satu semangat yang baru untuk kita memuji Tuhan, ingat, apakah yang boleh kita lakukan 80 kali dalam 1 minit, 1080 kali dalam 1 jam, 26,000 kali dalam 1 hari. Apa itu? Apa yang telah Tuhan berikan kepada kita untuk melakukan sebegitu banyak kali, biar dalam 1 minit, 1 jam, ataupun 1 hari.
iaitu adalah nafas kita. Kalau kita hari ini adalah umur 40, kalau kira-kira itu kita sudah menafas sebanyak 378 juta kali yang Tuhan telah memberikan sebagai hadiah kepada kita. Paru-paru ini kita boleh tahu, paru-paru ini yang melakukan apa yang dia mau terima adalah oksigen sebagai bekalannya, dan dia menolak karbon dioksida sama dengan air, di mana itu yang akan dia singkirkan. Kalau kita tidak bernafas untuk beberapa minit, mungkin kita akan pengsan. Semuanya ini yang Tuhan lakukan supaya tubuh ini dapat bernafas 26,000 kali dalam satu hari. Luar biasa. Kita boleh tahu dari Ayub pun mengatakan segala hidup bagi semua ciptaan ini, dan juga nafasnya setiap manusia di tangan Tuhan. Kita harus bersyukur dan memberi kehormatan kepada Tuhan, sebab dialah yang memberikan kita nafas ini untuk kita sentiasa dapat hidup dan dapat menikmati segala daripada Tuhan. Dan sebab ada satu kali di mana pastor melawat seorang dikatakan warga emas, perempuan ini di mana dia dalam keadaan yang sangat, orang bilang sangat tenat, dia mau mati sudah. Tapi waktu melayani dia, apa yang dia minta adalah dia bilang, bolehkah saya, pastor itu, bolehkah saya menyanyi lagu untuk melayani engkau? Apakah lagu yang kamu mau? Perempuan ini bilang, apa saja, yang pentingnya adalah dapat membawa saya, perempuan itulah, untuk memuji Tuhan. Walaupun dalam nafas-nafas yang terakhir, tapi dia ingat seperti saya katakan di Mazmur 150 itu, biarlah segala yang bernafas memuji Tuhan. Adakah kita hari ini, waktu kita lihat ciptaan, sekali lagi, waktu kita lihat ciptaan di sini, apakah kita bukan harusnya mengucap syukur dan memuji Tuhan? Setidak-tidaknya setiap hari Allah membiarkan kita dan memberikan hadiah ini kepada kita untuk bernafas sebanyak 26,000 kali dalam satu hari. Biarlah kesyukuran ini menjadi satu semangat yang baru bagi kita memuji Dia. Amin. Saya mendorong kita semua, ini salah satu lagi persiapan bagi kita. Walaupun secara fizikal kita tidak berada di gereja pada hari Minggu, kan sentiasanya itu hanya satu hari dalam satu minggu. Apakah lagi yang Isnin dan sampainya Sabtu itu, apa yang kita buat dalam soalnya memuji Tuhan? Dari secara pribadi, lihatlah ciptaan ini, lihatlah segala yang Tuhan lakukan untuk hidup ataupun untuk tubuh ini. Kita harus naikkan syukur kepada Tuhan. Dengan ataupun tidak adanya gereja, kita tetap memuji Tuhan. Selagi kita bernafas, kita harus memuji Tuhan. Amin. Dan di sini juga saya mau mendorong kita semua untuk terus bersabar dan taat kepada gereja, di mana saya percaya tidak lama lagi, memang sekarang daripada arahan ataupun dari apa yang diberikan oleh diosis, khususnya dari Archbishop, di mana gereja boleh bermula pada 1 Ogos. Kita dalam soalnya perbincangan dan macam mana kita mau lakukannya dengan terbaik, sebab banyak SOP kita harus mengenapi. Jadi bersamalah pada waktu ini saya mau anda tetap taat kepada gereja, di mana waktunya kalau gereja buka kembali, kita akan balik sama-sama untuk memuji. Dan memang warga emas
untuk umur 60 ke atas dan juga umur 12 ke bawah, buat waktu ini. Dia katakan tidak boleh. Mana tahu, kita terus berdoa supaya semuanya itu akan menjadi longgar, di mana kita dapat kembali bersama-sama untuk memuji Tuhan. Amin. Jadi tetap bersama dengan Tuhan, tetap bersama dengan gereja Good Samaritan, supaya kita sentiasa menunggu di mana waktunya pasti kita akan kembali untuk beribadah di sini di gereja. Tapi pada waktu yang sama, pada waktu ini kita mau membubuk, membina satu semangat di mana kita dapat memuji Tuhan dengan setiap nafas yang kita ada. Amin. Tuhan memberkati hari yang baru, satu hari lagi untuk kita menikmati segalanya yang Tuhan sediakan kepada kita. Amin.